Okay, let's do 100 key. Go. 58. 42. 43. 57. Keep going. 56. 44. 41. 41. 59. Go ahead. 58. 42. 51. 49. Go. 53. 47. 61. 61. 39. Yeah. Okay. 50. We should just know it. 50. 50. Good. 51. 49. 46. 54. Okay. 86. Eighty-three. 90. 10. 90. 80. 20. 20. 80. 70. 30. 30. 70. 60. 40. 40. 60. 50. 50. Okay.